Jangan lupa subscribe ya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera buat semua murid pengakap kanak-kanak SK Bandar Mersing. Bagi perjumpaan kedua, Rabu 4 Ogos 2021, murid-murid akan belajar mengenai persetiaan pengakap. Apa itu persetiaan pengakap? Ia adalah aku janji oleh setiap ahli pengakap untuk berpegang teguh pada pelaksanaan prinsip-prinsip kepengakapan yang dilafazkan. Persetiaan ini dibentuk oleh pengasas pengakap iaitu Lord Baden-Powell of Gilwell. Persetiaan ini sentiasa dilafazkan pada setiap istiadat pengakap. Semasa melafazkannya, ahli pengakap mestilah berdiri dalam keadaan sedia. Tangan kanan diangkat separas bahu, tapak tangan ke hadapan, ibu jari diletakkan di atas kuku jari kelingking, tiga jari tengah diluruskan. Tapak tangan ke hadapan, ibu jari diletakkan di atas kuku jari kelingking, tiga jari tengah diluruskan. Berikut adalah isyarat pengakap bagi menjalankan persetiaan pengakap. Mari kita lihat makna isyarat pengakap. Bermula pada jari tengah, bermaksud taat kepada Tuhan, Raja dan Negara. Bagi jari manis, bermaksud menurut undang-undang pengakap. Bagi jari telunjuk, bermaksud menolong orang pada setiap masa. Dan apabila ibu jari menekan jari kelingking, bermaksud semua ahli pengakap bersatu dalam ikatan persahabatan dan sebagai ingatan yang kuat, mesti menolong yang lemah. Ia adalah makna kepada persaudaraan pengakap sedunia. Murid-murid sekalian, persetiaan pengakap ini adalah suatu benda yang perlu dihafal dan difahami oleh setiap murid pengakap kerana ia akan sentiasa dilafazkan pada setiap kali perjumpaan. Iaitu, bahawa dengan sesungguhnya, saya berjanji dan bersetia yang saya dengan seberapa daya upaya saya akan taat kepada Tuhan, Raja dan Negara, menolong orang pada setiap masa menurut undang-undang pengakap. Sekian sahaja pelajaran kita pada hari ini. Sila jawab tugasan yang diberi. Jumpa lagi!